Apa cerita nak buat? Gembala dan kerbaunya. Oh, dia gembala, awak kerbaunya lah. Tidak. Dia tak tahu apa-apa. Saya pengarah filem dan penulis skrip. Dia tahu baru separuh cerita. Bukan banyak pelakon-pelakon lain yang nak berlakon filem. Kenapa ambil nak saya? Anak Encik muda. Muda? Aduh. Kenapa lepaskan dia pukul saya? Lepaskan dia? Aduh! Diam. Aduh! Encik, saya. Kau belum tahu aku siapa? Tolong, Encik. Jangan. Kau nak ejek, saya. Sikat. Saya buka. Saya air mata. Tadi kau masuk bergaya, kau keluar pun mesti bergaya. Tapi kau ingat, kau jangan cakap dengan sesiapa. Kalau kau cakap, nanti aku cekik-cekik kau. Ya. Cekik-cekik tanya. Apa lagi? Bag. Apa? Bag. Ada duit ke? Skrip filem. Cerita siapa? Saya punya sendiri. Kau curi ke? Tidak. Senyum. Eh. Jangan buat lagi. Jalan.